Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far ada dua mechanical gaming keyboard yang harga dia lebih RM1,000 Malaysia saya pernah review. Yang pertama Asus ROG Strix Flare yang harga dia ketika tu RM1,200 Malaysia dan sekarang harga dia dah jatuh bawah dari RM700 Malaysia. Separuh kot dari harga dia mula-mula dilancarkan. Kemudian saya pernah review juga satu mechanical gaming keyboard yang di Malaysia ni orang tak berapa kenal dia, tapi di kalangan keyboard enthusiast, di kalangan pencinta keyboard memang famous gila, iaitu Top Rare Realforce RGB. And sekarang saya nak perkenalkan kepada anda satu custom mechanical keyboard yang harga dia lebih dari RM2,000 Malaysia. Kawan saya custom mechanical keyboard ni dan dia bagi nama Trouble Minds. Katakan lepas tonton video ni anda berminat untuk beli keyboard ni, ketahuilah yang anda takkan dapat beli. Ini one and only yang ada atas muka bumi ni, melainkan kawan saya sanggup jual kepada anda. Saya nak guna peluang ni untuk kongsikan dengan anda apa itu custom mechanical gaming keyboard, and insya-Allah dalam masa terdekat saya akan buat video cara untuk custom mechanical gaming keyboard kita sendiri. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Basically, dalam satu-satu mechanical gaming keyboard ada 4 parts utama. Yang pertama kita ada casing. Di dalam dia ada PCB board, ada litar elektrik, and di atas litar elektrik tu kita akan cucuk ni yang kita panggil dia sebagai switch. Lepas tu atas switch kita akan letak dia punya cover yang dipanggil sebagai keycap, dan last kali kita ada kabel. Tak kisah anda punya keyboard tu jenis wired ataupun wireless. Kalau pakai wireless sekalipun kita perlu kabel untuk cas dia kan. Saya percaya kalau anda tonton video ni, pada akhirnya nanti anda boleh pergi dekat Shopee, anda beli parts by parts dan anda boleh pasang mechanical keyboard anda sendiri. Cuma apa yang saya perhatikan di kalangan keyboard enthusiast ataupun mereka yang custom mechanical keyboard ni, mereka nak kejar satu benda yang perfect. Mereka ni nak cakap golongan perfectionist maybe lah. Mereka bukan sekadar macam pasang, beli body, pasang dia punya switch, lepas tu letak dia punya keycap and terus guna. Asalkan functioning, asalkan detect dekat komputer, mereka terus guna. No. Golongan ni kan, mereka sanggup habiskan masa buka satu persatu switch yang ada dekat mechanical keyboard mereka, lepas tu letak filem, letak pelincir, pastikan tak goyang, bunyi dia sedap, tekan dia sedap, baru mereka consider benda tu dah lengkap, dah sempurna. Bayangkan dekat satu mechanical gaming keyboard ni bukan ada satu switch je, ada 104, paling kurang kita cakap 61 switch yang kita nak buka buat satu persatu tu. Okey, untuk tunjuk supaya anda lebih jelas benda ni, yang anda sedang tengok sekarang ialah Shogoki switch. Switch ni ada banyak jenis lah, tapi yang saya sedang tunjuk kepada anda nama dia Shogoki switch. Yang warna hijau atas tu kita panggil dia sebagai stem, yang atas loop sinar tu kita panggil dia sebagai top cover, lepas tu yang bawah kita panggil dia sebagai bottom cover. Spring tu spring lah dan besi yang ada dekat tepi tu kita panggil dia sebagai leaf ataupun daun. Kalau tadi kita panggil stem, yang ni kita panggil dia sebagai daun. Macam saya bagi tahu di awal video tadi, sebenarnya boleh je kita beli PCB board ataupun casing tu dan kita cucuk switch, dia akan detect, dia akan berfungsi macam biasa. Kita tekan A dekat keyboard, akan keluar A dekat kita punya screen, tak ada masalah. Tapi geng-geng custom keyboard ni dia akan letak filem dekat dalam dia antara top cover dan juga bottom supaya stem dia ni tak goyang. Lepas tu mereka akan tambah pelincir supaya bila kita tekan, pergerakan atas ke bawah dia punya stem ni ataupun bawah ke atas, dia jadi lebih smooth. Nampak tak apa yang saya cuba sampaikan dengan perkataan perfectionist tu? So kalau kita dah faham flow dia macam mana, kita akan tahu yang proses paling leceh bukanlah proses pasang switch ke PCB board,
keyboard, tapi proses yang paling leceh adalah proses sempurnakan satu-satu switch tu. Lagi teruk bila mana orang tu mempunyai jari yang gemuk macam saya. Alright, jom kita tengok custom mechanical keyboard yang kawan saya buat, Trouble Mice, dengan lebih dekat. Dia punya tema tu tema Joker, that's why anda boleh tengok keycap dia main dengan accent warna purple, hijau toxic, lepas tu warna putih. Even ada satu keycap ni dia punya muka tu muka Joker, stylo habis babe. Lepas tu casing dia pakai Glorious GMMK Pro, switch dia pakai Shogoki switch. Saya nak buat teka-teki dengan anda, dalam ketiga-tiga part ni, Shogoki switch, Trouble Mice keycap dan juga Glorious GMMK Pro casing ni, antara ketiga-tiga item ni yang mana paling mahal? Seriously, sebagai seorang yang nubis kubis terhadap custom mechanical keyboard, bila saya dapati part tu yang mahal, saya macam, apa ke benda? Kenapa benda ni mahal gila? RM1,000 kot. The second item ialah RM750 plus minus macam tu. And the third item dalam RM250 plus minus macam tu. And bila saya dapati yang paling mahal dalam ketiga-tiga item ni ialah Trouble Mice keycap, seriously mind blown bosku. RM1,000 Malaysia untuk keycap sahaja. Macam saya bagi tahu, casing keyboard ni dia guna Glorious GMMK Pro, which is casing keyboard bangsawan yang paling murah. Harga dia dalam 750 plus minus macam tu. Casing ni jadi kegilaan ramai sebab dia ada gasket dekat tengah-tengah. Anda boleh beli dekat Shopee, memang ada dijual dekat Shopee secara official. Actually ada je casing custom keyboard lain yang murah macam yang saya beli tapi tak sampai lagi, iaitu TM680. GMMK Pro ni berat gila, dalam 1.6 kg. Cuma kelebihan dia yang pertama, dia ada gasket dekat tengah. Yang tu yang jadi kita cakap buruan setiap custom mechanical keyboard player. Lepas tu yang kedua, dia ada light bar dekat tepi untuk siapa-siapa minat RGB. Dan yang ketiga, dia ada knob dekat bahagian atas untuk kita control volume. Even kita boleh custom dia untuk color grading dan sebagainya. Pemilihan body ni penting babe. Pemilihan body ni penting sebab dia yang menentukan layout keyboard tu sendiri, sama ada kita nak pakai yang 61% ataupun kita nak pakai yang full 104 pun tak ada masalah. Lepas tu kenapa penting? Ini pun menentukan sama ada keyboard kita tu ada RGB ataupun tak. Keyboard kita tu wired atau wireless. That's why kita kena pilih dia punya body yang betul-betul. So far, orang jarang sangatlah tukar dia punya body bila dah main dengan custom mechanical keyboard ni. Yang banyak orang tukar ialah switch dan juga keycap. Alright, the next thing is switch, yang mana dia pakai Shogoki Tactile 65G. Harga dia dalam RM250 Malaysia. Basically, bila nak pilih switch ni, kita kena tengok dia punya switch tu jenis linear ke, jenis tactile ke, ataupun jenis clicky. Lepas tu kita kena tengok pula dia punya actuation force tu, dia punya spring tu berapa. Kalau nak yang berat, kita boleh beli yang 150G. Kalau nak yang ringan, kita boleh beli 30G. Bagi saya Shogoki 65G ni agak berat, but benda ni depend on personal preference lah. Bila sebut tentang switch, kita kena beli steps juga. Steps ni ialah stabilizer untuk key yang bersaiz besar, macam contoh shift, spacebar dan juga enter. Untuk steps ni, kawan saya guna Durock V2 steps yang harga dia sekitar RM60 Malaysia. Kalau kita beli steps yang tak okey, kita punya key tu akan goyang-goyang sikit. Tapi seriously, sikit gila goyang-goyang. Cuma golongan custom mechanical keyboard ni dia nakkan satu keyboard yang perfect, so mereka tak boleh accept walaupun goyang sikit-sikit lah. Dan last kali dia pakai keycap dari Drops, iaitu Drop Trouble Mice. Dia punya tema Joker dan harga dia RM1,000 Malaysia. Keycap ni kan dia ada banyak profile. Macam Trouble Mice ni, dia punya profile ialah SA, besar. Sekali tengok macam dadu gitu. Kalau nak yang kecil atau yang landai sikit, anda boleh cari XDA atau SDA macam Keychron K3. Atau kalau anda yang nakkan yang biasa dijumpai dekat Techwear ke, atau dekat kita cakap standard Marheim punya mechanical gaming keyboard, yang tu anda kena cari profile OEM. Anda boleh bezakan sendiri ketiga-tiga switch yang saya tunjuk kepada anda ni. Alright, ini typing test custom keyboard Trouble Mice Shogoki Tactile switch.
Last kali, kabel. And sebenarnya kabel ni, kalau anda tak nak beli yang mahal, anda nak guna kabel smartphone anda pun tak ada masalah sebenarnya. Cuma kawan saya ni dia bangsawan. Dia kejar kepada aesthetic, dia kejar kepada lawa bila dia letak atas meja. That's why dia beli custom paracord coil kabel. Ada beza tak pakai kabel yang murah ataupun kabel yang mahal? Sebenarnya tak ada beza sangatlah. Yang kawan saya beli ni harga dia RM200 Malaysia. Macam saya punya, saya terus beli wireless bluetooth macam Keychron K3. Kabel saya nak guna kabel smartphone, type C smartphone je. Saya tak nak beli yang custom punya. So untuk custom keyboard Trouble Mice ni, dari segi design memang lawa dan unik. Sebab nak cari keyboard macam ni memang rare lah. Maksud saya dari segi design, dari segi design rare, tapi dari segi dia punya feature dalaman, saya boleh kata ini satu dalam sejuta dekat dunia ni. Sebab orang bila kita bercakap tentang custom mechanical keyboard ni, mungkin dia punya keycap tu sama, tapi dia punya switch tu sedikit berbeza, dia punya casing pun sedikit berbeza. That's why Trouble Mice yang kawan saya punya ni, saya boleh kata satu one and only lah atas muka bumi ni. Dari segi typing experience, to be honest dengan anda, saya tak suka type guna keyboard kawan saya ni. Gabungan antara SA Profile Keycap dengan Shogoki 60G Tactile Switch tu menyebabkan saya rasa berat bila saya tekan keyboard ni. Lepas tu kan, bunyi dia sebiji bunyi kita tekan dadu atas plate kayu. Saya tak berapa suka. Cuma benda ni lebih kepada personal preference. Kawan saya dia memang aim macam ni. That's why dia buat keyboard macam ni. Tapi sayangnya dia tak kena dengan taste saya. Tak apalah, sebab bukan saya pun guna keyboard ni kan. Dia macam tu lah. Dari segi functioning dia memang berfungsi dengan elok. So far memang saya tak perasan kalau ada delay. Lepas tu kalau kita tekan A memang keluar A lah dekat sana. And untuk custom keyboard ni ada beberapa software yang kita boleh guna untuk customkan dia. Macam contoh knob yang ada dekat GMMK Pro ni, kita boleh guna satu software ni untuk custom. Sama ada kita nak guna dia sebagai volume button ataupun kita nak guna untuk color grading dan sebagainya. Saya punya item-item untuk custom mechanical keyboard ni belum sampai lagi. InsyaAllah bila dah sampai saya akan buat video cara untuk buat custom mechanical keyboard step by step. Untuk anda pun belajarlah. Tapi let's say anda nak cuba sendiri, saya sediakan beberapa item yang saya rasa anda boleh beli dan boleh custom sendiri dekat ruangan komen di bawah. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Merhaba. Jumpa lagi.